Rahim, rahim ya Habib ada yang bertanya uh, bagaimana jika seseorang itu banyak memiliki dosa-dosa ya Habib adakah harapan untuk dia mendapatkan keampunan bertaubat kepada Allah seperti juga ada orang yang bekerja menjadi pramugari atau pramugara ini di dalam pesawat biasanya dia menuangkan air minum ada yang meminta minuman arah uh, bagaimana hukumnya sedangkan dia tidak meminum arak ini tapi karena posisi dia sebagai pekerja ini dia mesti harus memberikan minuman arak itu kepada pesenjar itu ya Habib bagaimana ini ya uh, terima kasih um, uh, Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Allah Masalli wa sallim ala Muhammad wa ala Muhammad itulah kita ya uh, selalu kita ingat macam mana sifat Allah Ar-Rauf Al Tuhan itu ya maha pemaaf Tuhan itu mas Al afu. Ya, eh, Tuhan macam-macam. Eh sifatnya yang mulia. Ya biar macam mana bukanlah Habib nak galakkan orang so, buat dosa lah. Buat dosa nanti minta ampun dosa istighfar. Masa buat dosa lagi minta ampun. Bukan begitu. Maksudnya apa? Kita ni hamba Allah. Lebih-lebih dalam zaman hari ini. Kalau kita pergi negeri ini begini. Begini macam-macam setiap negeri yang ada kita pergi mata kita pun kita nak, tak boleh kontrol ya kita nak bilang dosa macam mana bukan bukan negeri kita kan kita nak, bukan boleh kontrol orang punya pakaian masya-Allah hari ini punya pakaian masya-Allah di sana sini ya nasiblah kita orang-orang Islam ni masih lagi nak mempertahankan uh, uh, apa pakaian-pakaian kita yang menutup aurat alhamdulillah ada negara masya-Allah nampak sana nampak banyak sangat YouTube YouTube sajalah kita buka sana buka sini tanda terbuka sana terbuka sini macam-macam terbuka jadi soalnya sekarang kita elakkanlah diri kita daripada dosa ha, jadi macam mana ada orang dia buat dosa begini, ada orang dia buat dosa begini, ada orang dalam segi pekerjaan pun dia dapat dosa ya? ha, kalau dia sebagai ketua, dia zalim kepada pekerja-pekerjanya pun dapat dosa juga, ha, segi dosa ni macam-macam lah, eh? orang yang buka file-file, file-file pegawai-pegawai yang di bawah ya? dia pengetua, dia ketua, dia ini, dia pengarah, dia apa, dia boleh check sana file-file, segala kaipan-kaipan orang dia tahu Ha, jadi pun itu pun semua dosa-dosa juga. Banyak ni sikit dosa bukan senang. Kita pergi bekerja pun di pejabat sana, kementerian sana, uh, ofis sana, ofis sini ya. Belum tahu kita berdoa pahala tu 100% belum tahu. Ha, cuba kita tanya diri kita hari ini ada tak aku melakukan dosa kepada pegawai aku? Ada tak aku melakukan dosa kepada orang-orang yang dibawa aku? Aku ada tak kritik mereka? Ada tak aku menghina mereka? Adakah aku aku memandang rendah kepada mereka? Aku tidak mau sokong mereka, aku tidak mau. Masing-masing tepuk dada tanya iman masing-masing. Tepuk dada tanya iman masing-masing. Ya. Ha, jadi kita segi duit dah masuk, masuk-masuk semua, ha, tapi segi dosa kita dengan Tuhan, malaikat kiri kanan, rakib dan Atid ada saksi. Ah ha, sebab itu kita betul-betullah jadi orang-orang Islam yang beriman. Ha, jangan kita nak tunjuk kita berkedudukan kedudukan hanya ini dalam dunia. Kita sementara, kita nak ingat itu. Ha, jadi dalam pekerjaan apa pun kita tak dapat mengelakkan dosa. Banyak macam-macam. Jangan kita bilang ini dosa, ini dosa. Tapi kadang-kadang ha, orang buat dosa dia tak sadar diri dia yang telah melakukan dosa. Jadi begini saja. Habib ha, ingatkanlah ada satu hadis Nabi SAW mengenai satu sahabat bertanya pada Rasulullah. Dia tak ada amalan. Dia tidak ada amalan yang baik-baik. Melainkan buat dosa sana, buat dosa sini. Ada tak harapan dia nak boleh selamat masuk api, masuk dalam syurga? Ataupun dia akan dimasukkan dalam api neraka jahanam? Perhatikanlah eh, dalam hadis Rasulullah SAW ini. Ini satu peringatan supaya kita ingat dan sadar selagi kita masih hidup dan sempat kita meminta ampun dengan Allah Ta'ala bertaubat, beristighfar insyaAllah kita ada harapan selagi kita orang beriman itu ada harapan lah nak, nak masuk syurga tu ada harapan insyaAllah apa hadis Nabi SAW yu'ta bil abdi yaumal qiyamah wa yuqafu bayna yadayillahi ta'ala wa yuhasibuhu fayastahiqun nar bi kathrati dhunubihi wa qillati hasanatihi ha, maknanya apa akan didatangkan pada seseorang itu nanti di hari kiamat siapa jugalah dan dia akan berdiri wa yuqafu bayna dia akan berdiri di hadapan Allah taala kita akan one by one dengan Allah taala akan melihat dan malaikat-malaikat beratus-ratus ribu ada di sana wa yuhasibuhu fa dan ini kata malaikat ini sudah tentu masuk api neraka jahanam ini kerana apa terlalu banyak dosa dia dia tak ada minta ampun dengan Allah Taala dan sedikit benar dia punya amal kebaikan sedikit saja macam 2 per 10 gitu tapi dosanya 8 per 10 ha, jadi macam mana fa yuqarrabu ila al halak wa huwa yartaidu fa taala dan dia apabila diberitahu engkau akan binasa akan kau celaka ha, kerana apa Allah Ta'ala telah mengingatkan dan memanggil malaikat sekarang ini. Ya malaikati, wahai malaikat aku. Wahai malaikat aku, ya malaikati. Unzuru. Sekarang aku minta engkau cek. Buka semua daftar buku. Kan kita ada buku nanti. Catatan-catatan yang ditulis oleh malaikat itu. Unzuru daftarahu. Cuba engkau buka buku orang yang buat dosa ini. Cuba cek sekarang ini. Depan aku. Hal tajiduna fi diwani hasanatan. Ada tak terdapat apa juga kebaikan yang dibuat? Wayang durun, faya faya kulun. Maka mereka memelihat dan berkata, Wahai Tuhan kami, Ya Rabbana. Malaikat, mereka bilang apa? Ya Allah, lam najid syaitan satu pun tak ada. Bukan sikit lagi, satu pun tak ada kebaikan. Ya Rabb. Faya kulullahu ta'ala maka Allah Ta'ala rupanya simpan amalan dia. Ha, ah, ini dia. Tengok. Ini rahsia Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Umat Nabi Muhammad ni dia ya, special tengok. Allah Ta'ala cukup sayang kerana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab itu jangan kita menghina zuriat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ingat baik-baik. Wa -baik. yaqulullahu ta'ala <coughs> indi lahu syai' aku ada simpan amalan baik dia yang itu. Kana <coughs> na'iman fil lail waktu malam orang ini hamba ini yang berdosa banyak ini waktu malam kana naiman fil lail fastaiqadha min manamihi dan dia terjaga tak jangan terbangun pada waktu malam wa arada an yadhkurani fa ghalaba alayhi an-nawm falam yaqdir an yadhkurani inni qad kafartu lahu bidzalik dia terbangun dia kononnya nak sembahyang lah kian boleh nak sembahyang sunat ini nak sembahyang nak berzikir banyak-banyak tapi dia teringat nama Allah Allahu, Allahu, Allah. Dia tak ada amalan apa. Dia tak ada pandailah orang ni. Tapi dia terjaga, dia terus membaca. Allahu, Allahu. Dia menyebut nama-nama Allah. Daripada ha? bangun itu. Dan dia tidak dapat yang lain. Yang amalan amalan lain. Yang dia dapat, nama Allah. Jadi kata Allah Ta'ala. Dia menyebut nama aku. Allahu, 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 Allahu ka ghafaratu lahu bidzalik dengan sebab dia menyebut nama aku. Dia ingat dengan aku macam kata Tuhan dalam Quran kan ada fakuruni azkurkum. Kalau engkau ingat dan engkau sebut nama aku, aku akan sebut namamu. Ah ha, gitu. Jadi kita ingat kalau pun apa-apa kita dalam dalam keadaan hal apa juga perkara-perkara apa, kita ingat Allahu Rabbi, Allahu Rabbi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah itu nak. Bukan nama orang lain, tak mau nama orang lain. Nama Allah Subhanahu wa taala. Nama Allah. Jadi Tuhan rupanya simpan. Tuhan simpan amalan sebutan itu sampai ya dia meninggal. Jadi baru-baru Allah Taala beritahu dengan malaikat aku yang simpan kau tidak boleh simpan wahai wahai malaikat. Ha itulah rahsianya. Akhirnya dia dimasukkan di dalam Syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi orang-orang yang bekerja sekarang ni, apa juga pekerjaan tadi, yang tadi yang dinyatakan, kalau dia kerja dalam airline ini, katakan Singapore Airlines, Malaysian Airlines, apa airline? Aa, kita tanya dululah, kita nak nak bekerja ni semua, sebagai pramugara, pramugari, ya. Kita tanya, kita tengok aa, dalam, ada kapal terbang, aa, lapang, apa, aa, apa ni, aa, aa, kapal terbang, kapal terbang, ya yang ada tidak ada minum arak ya Saya, uh, Habib tidak tahulah semua yang Habib tahu dekat uh, alhamdulillah Brunei Darussalam ya uh, RBA uh, tidak ada sama sekali minuman-minuman keras ya untuk dituangkan untuk diberikan kepada sesiapa pun dalam kapal terbang itu uh, tapi Habib tidak tahu ya uh, dekat uh, apa ni Uh, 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 kapal terbang kapal terbang yang lain pesawat-pesawat yang lain wallahu alam lah sesiapa jugalah yang nak kerja ya sebagai para mugara para mugari uh, kalau dia dapat berunding bagus uh, kalau dia tak dapat berunding apa nak buat kan dia bilang tak ada pekerjaan lain lagi dia terpaksa buat. Uh, asalkan begini sajalah jangan bekerja dalam satu tempat gitu satu satu apa toko ataupun kedai ataupun dekat-dekat dekat-dekat kan dekat-dekat uh, airport kadang-kadang kita tengok kan ada wine dan spirit ah ha, gitu wine dan uh, jangan kita jadi pekerjanya pula itu dah tentu 100% itu itu dah tentu 100% berdosa besarlah tapi ini bukan soal berdosa soalnya dia tak nak tuang saja bukan dia nak nak suruh orang ini kan dia sebagai pekerja dia terpaksa tuang dalam kapal terbang dalam pesawat apa juga uh, tapi soalnya apa hadis nabi itu keras eh, dalam hadis nabi itu keras Allah taala laknat Orang yang minum arak, orang yang tukang ini, orang yang tukang, bukan banyak tu dekat dekat lapan situ ada. Jadi hadis itu hadis sahih, tak dapat ditolak. Ya eh, hadis itu hadislah hadis yang sahih. Jadi kita minta dengan Tuhan sajalah banyak-banyak istighfar kepada Allah Subhanahu Taala, mudah-mudahan Allah Taala ampunkan. Asal kita tak ada niat nak minum arak, ya. Kita terpaksa eh? pekerjaan kita ni tak ada lain lagi. Kalau tidak kita tak ada pekerjaan lagi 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 bahaya lagi ya jadi kalau tak ada pekerjaan cuma kita berusaha lah macam-macam cara yang untuk mendapatkan pekerjaan yang halal ya hal aa, pekerjaan yang baik supaya kita mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala segi dosa-dosa ni itu terserahlah dengan Allah Subhanahu wa taala sembah itulah ya apa habib ingatkan banyak-banyak sekarang kita banyak sedekah banyak minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah taala menerima asalkan kita jangan minum arak Ha, kita ingat jangan minum arak, kita sebagai pekerja, tapi kita jangan minum arak itu saja, macam orang kerja kat bank juga kan, dia akan kena debunya apa ni, yang dikatakan dalam bank kan ada apa, ada riba ada apa, kita tak tahu Wallahualam anda persen tak ada riba, betul ke tidak, alam kan, kita sebagai pekerja juga dalam situ ha, kalau ada riba bank itu, kita pun sama juga, dua kali sebulan dapat dosa juga ha, kita kena debunya juga apa nak buat? Ha, jadi begini sajalah. Kita banyak-banyak istighfar minta ampun dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga Allah Taala ya menerimanya. Tuhan yang Maha Pengampun. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.